Merah pun merah lah. Ni merah pun tadi kan biru kan? Ha, bateri dia kat sini. Azharudin assalam. Oh, aku ikut. Dinassalam. Aku ikut belenggau lah. Dinassalam. Kan? Kita buat dulu kan? Korang kita ambil part yang tu je kan? Part ujung. Lepas daripada solo gitar. Yang tadi korang record dia kan? Haa. Okay, tu je kan? Lepas suara gitar tu kita punya part dia. Bawa je biasa. Ya wabsalam ansharu ahlal kalam zainul. Gitu juga. Yes. Abba wabtisam ansharu bainal anam haza hudin assalam amma habba wabtisam ansharu bainal anam haza hudin assalam haza hudin assalam. Ketepi. Gagasi sudah kembali. Cuba. Kila hazil arm mata fi masaha lo naishi bila sama winta yashna bahu lo tohi kil ardi naskil kiligal bang, boleh kuat ke sikit suara saya sini? Ansharu ahlal kalam Zainuddin yahtiram. Ansharu ahlal kalam Ansharu ahlal kalam Ahlal kalam Ahlal kalam. Haa, tak tu. Ansharu ahlal kalam Zainuddin yahtiram ansharu bainil anam haza hudin assalam bukan din asalan din assalam ni tak ada end tu din assalam second kan tu ke second tu so dapatlah Muhammad ambil min kat situ. Ini orang dengar nak taubat. Taubat. Yang mana? Masa-masa orang ajar. Mengajar satu. Ada orang tahulah aku tak pandai mengajar. Anam ansharu bainil anam. Ya hazahu din asal hazan hazahu
Azahu dinassalam. Tunggu masuk. Dinassalam. Azahu dinassalam. Nas tak tulis. Sebab dia punya ni, yang sing tu kan di sub dulu kan. Dia, dia terus masuk. Azahu dinassalam. Tunggu masuk. Azahu dinassalam. Okay. Hamba wabtisam ansharu bainil anam hazahu dinassalam wabtisam ansharu bainil anam hazahu dinassalam syaru baini abama sampai tu abama mati sama ambil dulu okay. Jom. Ahlal kalam Zainuddin Yahtiram Amma hamba Wabtisam Ansharu Bainil anam. Lain macam. Okey. Bang, play sekejap bang kat situ. Abtahiyya Wabsalam Ansharu Ahlal Kalam Zainuddin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, anda sudah kembali ke pangkal jalan. Mampun aku.